apa menu kok? Four finger. Apa tajuk dah? Four finger. Macam lain pula. Tok apa tajuk tok? Pari apa tok? Pari sambal. Itu dia boy. Boy bersama mochinya. Apa kamu bawa tadi boy? Ini mau letak YouTube nih boy. Ini apa tajuk dia nih? Mochi coklat. Coklat. Mana? Mau try sample dulu. Tengok sedap tidak. Aku coy. Yalah nanti bagilah kamu punya dulu. Ini dia boy. Enggak, cuba enggak? Makan dulu. Saya makannya busy. Itu kedai dia, Mochi 101. Apa dalam apa dia punya tuh boy? Coklat. Coklat. Dekat sini lah boy, tengok. Okey. Tengok inti dia boy, apa dalam? Pusing. Coklat kah? Coklat cair. Kah? Chicken feet Thai sauce. Chicken feet. Yeah. Chicken feet Thai sauce. Kaki ayam Thai sauce. That's all very. Manis. Spicy. Ini apa dalam tu? Sudah terong. Lettuce finger. Lettuce finger. Kacang panjang. Okay. Bawang and chili tu je. Okay, beri. Ada pari kita. Coba boy. Ya. Pari kita coba dulu boy. Nice. Tuh. Guys. Hai Tebu. Sekarang kita berada di One. Coba boy, coba rasa. Itu dia. Apa nama tadi? Thai. Kaki ayam. Sos. Nice, ha? Huh?